Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Kemerdekaan yang penuh bermakna akan berlaku bila minda ramai orang Melayu dibebaskan dari sangkor mentalnya. Minda orang Melayu telah dikondisikannya. The Malay mind has been conditioned semenjak mereka kanak-kanak lagi melalui campuran keluarga, kelas agama, tekanan rakan sebaya, pendidikan sekolah tahfiz, khutbah Jumaat, kelas agama tambahan di masjid dan pelbagai lagi kumpulan masyarakat. 6 dekad pemimpin UMNO dan PAS telah melemahkan minda orang Melayu sampai mereka takut gambar babi. Kalau nampak anjing, mereka nak bunuh haiwan tu, dan mereka juga takut salib. Yang dari Kelantan pula boleh pergi ke tempat urut di Thailand nak buat enjoy, ya. Tapi bila time nak masa makan, mesti cari makanan halal. Munafik sekor-sekornya. Polisi ketuanan Melayu buat mereka percaya bahawa mereka boleh buat apa saja yang mereka suka. Tetapi terdapat juga kepercayaan yang mereka tidak boleh mengkritik saudara dan pemimpin mereka. Kalau anggota keluarga mereka buat jahat, mereka enggan buat laporan kerana tak nak satu keluarga mereka tu jatuh muka dan jadi malu. Jadi, kes maksiat dan jenayah dalam keluarga mereka akan berterusan. Masa dulu, saya ada kata yang orang Melayu ada telinga tapi ramai dari mereka tak ada mendengar. Mereka mempunyai mata untuk melihat tetapi ramai dari mereka tak nampak. Jika fikiran mereka tidak ditutup, mungkin mereka dapat memerhati dengan mata mereka dan juga dapat mendengar dengan teliti. Mereka ada mulut supaya boleh bersuara, tetapi bila ahli politik beri ucapan yang rasis atau ucapan yang mengancam harmoni negara, tiba-tiba orang Melayu berat mulut dan enggan minta penjelasan dari ahli politik mereka. Misalnya, bila wakil Umno-Baru dan PAS beritahu orang Melayu yang hanya parti Umno-Baru atau parti PAS yang boleh melindungi orang Melayu dan mempertahankan Islam, diorang ni tak pula tanya ahli politik tu nak lindungi Melayu dari siapa dan nak mempertahankan Islam dari siapa. Ramai juga orang Melayu yang malas nak fikir secara mendalam. Bila ahli politik curi duit rakyat, mereka bukan saja curi wang kerana mereka telah mencuri masa depan kanak-kanak dan orang muda kita. Jadi, bila Presiden PAS Hadi Awang mendakwa bahawa orang bukan Islam dan orang bukan Melayu adalah punca rasuah dan majoriti mereka terlibat dalam merosakkan politik dan ekonomi negara, Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri patut pecat Hadi dan tarik balik jawatannya sebagai Duta Khas Perdana Menteri ke Timur. Hadi malukan Malaysia, memalukan orang Melayu dan menghina Islam. Pada 2019, Noh Omar, ahli politik Umno-Baru, kata mencuri itu tidak salah, tetapi apabila kena tangkap, baru salah. Mengapa orang Melayu tak minta maaf dan juga letak jawatan? Ia orang yang tidak bertanggungjawab. Noh Omar menggalakkan orang Melayu buat jenayah. Ahli politik macam si Banduan Najib dan juga Noh Omar yang merosakkan kaum Melayu. Beberapa orang Melayu pula lebih percaya dan yakin pada banduan dari negara India iaitu Zakir Naik, yang dia ni pandai bercakap bahasa Inggeris dan memberitahu mereka bahawa seseorang pemimpin Muslim yang korup lebih baik dari orang bukan Islam yang jujur. Orang seperti Zakir patut dibuang dari negara Malaysia.
Tetapi pemimpin kita amat lemah dan nampak sangat suka ikut cakap orang dari India. Dalam kes si banduan Najib Abdul Razak, bekas Perdana Menteri yang mencuri duit rakyat, seramai 300 penyokongnya dan penyokong Umno-Baru berkumpul di hadapan Istana Negara di Kuala Lumpur pada 24 Ogos memohon agung memberikan pengampunan diraja kepada bekas Perdana Menteri itu. Mereka sedar tak yang rakyat Malaysia seramai 30 juta orang. Jadi, jika Agung dengar cakap kumpulan 300 orang ni, ramai orang akan tertanya, mengapa Agung berbuat demikian? Mendengar cakap 300 orang yang bodoh dan yang sokong rasuah, kleptokrasi dan seorang pencuri. Nanti apa pula orang ramai kata tentang Agung? Nanti komuniti antarabangsa pula, mereka akan mengutuk Agung. Najib telah sumpah laknat sebanyak 3 atau 4 kali di masjid nak buktikan yang ia tidak bersalah. Tiap-tiap kali dia dan Kak Ros dan juga rakan politik mereka dalam Umno-Baru ni tahu yang mereka telah buat salah, kesemua mereka cabut lari ke Mekah, bertobatlah dan kata yang mereka penuh iman dan bukan penyengak. Mereka ingat orang Melayu yang lain bodoh ke? Walaupun sudah beberapa kali Najib ni buat sumpah laknat, ia masih dan telah didapati bersalah dalam Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan. Jadi, apa makna semua tu? Tuan juga tahu yang Najib salah. Yang peliknya, mengapa Najib tidak ditegur oleh orang mufti dan juga sultan? Kerana Najib telah menyalahgunakan agama untuk mengalih perhatian orang ramai dari jenayahnya dan untuk membuat orang ramai fikirkan yang ia tidak bersalah. Mengapa masa dia di dalam mahkamah, dihukum di Mahkamah Tinggi, semua gelaran datuknya tidak ditarik balik? Takkanlah istana anggap Najib tu tak salah? Mahkamah telah membuat hukuman yang ia memang salah. Anak perempuan Najib, Noriana Najwa, mendakwa yang bapanya telah dipenjarakan atas dasar kabar angin. Anaknya tak baca berita ke dan tak nampak ke bukti dalam perbicaraan bapanya? Anak Najib pergi ke universiti di Amerika Syarikat. Ketika kes SRC International dibicarakan, Najib kata yang dia tak sedar ada duit dalam akaun peribadinya. Lepas tu dia kata yang Raja Arab beri sumbangan padanya. Lepas tu cerita duit tu lagi bertukar. Yang penting ceritanya asyik tertukar. Ini bukan orang yang ikhlas. Tetapi ada tak Najib pulangkan duit tu? Duit yang dia telah curi tu. Adakah ia meminta maaf dari rakyat Malaysia mencuri duit rakyat? Bodoh tak boleh diajar. Cerdik tak boleh diikut. Seramai 9 hakim telah mendapati yang Najib bersalah. 1 di Mahkamah Tinggi, 3 di Mahkamah Rayuan dan 5 di Mahkamah Persekutuan. Dan sekarang ni Najib masih ada beberapa kes lagi yang dalam perbicaraan. Semasa tu, Presiden Umno-Baru Zahid Hamidi penuh emosi menghimpunkan ahli Umno-Baru untuk menyokong petisyen kepada Agung bagi memohon pengampunan untuk Najib. Cuba fikir Zahid berbuat demikian kerana ia tahu yang selepas Najib, ia juga akan masuk penjara. Zahid bertindak kerana ia nak selamatkan dirinya. Zahid sedar yang ramai orang Melayu tak faham mengapa Mahkamah Persekutuan tidak membenarkan penerimaan bukti baru
dan penangguhan dalam kes SRC International untuk Najib. Najib telah manipulasi media sosial supaya orang biasa percaya yang ia tidak bersalah. Sekarang, Zahid Hamidi nak tiru taktik Najib untuk mengelirukan orang ramai. Kalau orang ramai baca dan memahami apa yang telah berlaku semasa perbicaraan Najib dalam mahkamah, maka mereka tidak akan dipengaruhi oleh orang macam Zahid atau ahli politik yang ada agenda mereka sendiri. Jadi, seperti saya kata, kalau kita nak mencapai kemerdekaan yang ketiga, kita mesti galakkan membaca dalam golongan orang Melayu supaya mereka boleh memahami apa yang telah dibincang dan boleh membuat keputusan dan analisa mereka sendiri tentang keadaan sekeliling mereka. Kalau tak faham, jangan malu nak tanya. Kalau tak reti, baca lagi atau minta tolong dari orang yang ada pengetahuan ataupun pakar. Merdeka yang ketiga akan berlaku bila Minda orang Melayu telah dibukakan. Terima kasih kerana sudi menonton dan jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.